Radio UUM Meretasi Minda Anda. Selamat petang. Assalamualaikum. Dan pastinya anda bertemu dengan Fatin di sini untuk segmen e-library. Okey, dan pastinya e-library ikut darah secara langsung setiap hari Selasa 3.30 petang hingga 4.30 petang. Dan semestinya kalau segmen e-library, pasti Fatin ditemani oleh pustakawan daripada Perpustakaan Digital Tan Sri Dr. Abdullah Sanusi. Dan petang ini bersama dengan Encik Syahril Afendi. Assalamualaikum Cik Syahril. Waalaikumsalam. Apa khabar Fatin? Fatin sihat, alhamdulillah. Cik Syahril okey ya? Sihat. Dah makan semua, dah kenyang eh? Okey, dan setiap minggu ada saja topik perbincangan yang kita nak ketengahkan. Jadi mungkin boleh Cik Syahril kongsikan topik perbincangan kita pada hari ini. Okey Fatin, untuk minggu ini kita akan membincangkan satu lagi perkhidmatan yang baru disediakan oleh perpustakaan, iaitu OUM Mobile Library ataupun dikenali sebagai Library Mobile. Mobile library ini merupakan usaha daripada pihak perpustakaan di mana kita ataupun pelajar kita akan dapat mengakses maklumat perpustakaan ataupun portal perpustakaan melalui mobile devices diorang. Contohnya boleh guna tablet ataupun smartphone untuk mengakses ke portal library. Nanti saya akan beri maklumat lanjut lah, penerangan lanjut tentang cara-cara kita nak mengakses ke mobile library ni. Itu dia. Dan mungkin Cik Syahril boleh kongsikan sedikit mungkin kelebihan, adakah kita perlu download software lain ke ataupun mungkin buat pembayaran ke, macam mana, silakan terang. Okey, kalau kita berbicara tentang mobile ni, salah satu kelebihan dia, kita boleh bawa ke mana-mana lah. Kalau laptop ataupun PC, kita perlu berada di satu tempat sahaja. Tapi kalau kita menggunakan mobile device seperti smartphone ataupun tablet, kita boleh berada di mana-mana untuk mengakses kepada portal library. Contohnya kita berada di dalam LRT ataupun di dalam ERL dan sebagainya. Jadi mudahlah. Mudah. Kita boleh terus mengakses dengan syarat kita mempunyai akses internet lah. Internet. Dan kita juga tidak perlu download apa-apa. Kita boleh terus masuk ke dalam portal library tanpa dikenakan sebarang bayaran. Dan cara untuk mengakses pun agak mudah. Kita perlu scan pada QR code. Nanti saya akan tunjukkan cara dia. Jadi tak perlu nak type username dan password kita lagi banyak kali. Mudah. Okey, setakat ni mungkin boleh Cik Syahril kongsikan bagaimana sambutan yang diterima setakat ni berkenaan dengan OUM Mobile Library. Sambutan bagi OUM Mobile Library ni agak menggalakkan lah. Cuma mungkin tidak ramai yang masih lagi berkesempatan untuk mempunyai smartphone. Jadi masih belum explore. Bilangannya masih belum explore dan bilangan yang mengakses melalui smartphone ataupun tablet ni agak terhad lah. Tapi pihak kami yakin dan optimis dalam masa terdekat 2 hingga 3 akan tahun boost lagi lebih ramai pelajar yang akan mengakses Melalui mobile library. Okey, itu dia berkenaan dengan tajuk kita pada hari ini. InsyaAllah kita akan terangkan dengan lebih lanjut lagi selepas ini. Jadi anda semua jangan ke mana-mana kerana kita akan berhenti rehat seketika, kembali lagi selepas ini bersama saya untuk segmen e-library. iRadio OUM Rentasi Minda Anda, terima kasih kerana anda setia mendengarkan kami di iRadio OUM pada petang ini. Dan pastinya e-library berkongsi dengan anda tentang OUM Mobile Library bersama dengan Encik Syahril Afendi pada petang ini. Dan kita terus sambung kepada perbincangan kita, Encik Syahril. Mungkin Encik Syahril boleh kongsikan sedikit, ada perbezaan tak antara kalau kita akses melalui PC ataupun laptop? Okey, semestinya ada beza lah kalau kita akses mobile library melalui kita punya smartphone dengan portal library yang kita biasa akses melalui PC ataupun laptop. Yang pertama, beza dia kandungannya lebih ringkas lah. Kalau di mobile phone, kita tak masukkan semua link yang berada di dalam portal library. Kita akan masukkan yang ringkas, contohnya pencarian, tajuk dan sebagainya lah. Kalau di dalam portal, kita lihat di sebelah kiri dan kanan kita ada panduan, ada repository, OUM news, semua tu. Jadi di dalam mobile library kita tidak terdapat lah link-link tersebut. Okay. Dan yang kedua, warnanya pula agak ringkas, dan juga disebabkan kita nak download kandungan di dalam mobile phone ni lebih cepat. Kalau kita letak lebih banyak link, jadi masa ataupun data yang diperlukan untuk kita download melalui mobile
memerlukan masa yang lebih panjang. Jadi disebabkan itu kita letak hanya link ataupun area yang lebih penting sahaja. Juga disebabkan oleh pencarian maklumat melalui mobile berbeza dengan pencarian maklumat melalui PC ataupun laptop. Okay. Kalau pencarian maklumat melalui mobile, selalunya pelajar memerlukan yang ringkas sahaja. Contohnya nak cari artikel ataupun nak tahu bila buku yang mereka pinjam sudah overdue ke belum. Okay, itu dia punya pencarian ataupun kehendak maklumat dia, information need dia. Tapi kalau pelajar menggunakan laptop ataupun PC, pencarian maklumat mereka lebih detail dan lebih berbeza lah. Contohnya nak exam paper, e-book, journal yang lebih panjang dan sebagainya. Jadi disebabkan itu kita meletakkan link yang lebih ringkas di dalam mobile library. Itu dia, ada sedikit perbezaan lah antaranya kurang sikit link dan juga yang hanya dipaparkan tu yang lebih ringkas, penting lah penting untuk student cari. Okey, mungkin boleh Encik Syariah sekarang ini tunjukkan sebersedikit untuk kita tentang penggunaan OUM Mobile Library ni. Mungkin silakan. Seperti biasa, kita perlu masuk ke dalam portal library melalui MyVLE seperti yang kita lihat di dalam video ini. Kemudian kita akan nampak Easy Login QR Code. Di sini dia sediakan dalam bentuk Quick Response Code. Di mana kod inilah yang digunakan di dalam mobile device kita supaya kita dapat login seterusnya. Jadi kita perlu scan sahaja QR code ni menggunakan mobile device kita untuk sekali sahaja, dan kemudian kita boleh terus akses tanpa perlu scan lagi QR code ni. Jadi selepas kita scan, kita boleh save QR code ni dan kita boleh buka seperti okay, di sini adalah mobile library dalam itu paparannya. Kalau kita perhatikan link yang ada hanyalah search. Loan detail, message, my account dan contact us. Ini adalah 5 keperluan ataupun information needs yang diperlukan oleh pelajar lah kalau mereka menggunakan mobile. Contohnya search library. Mereka boleh masukkan kata kunci yang mereka kehendaki seperti biasalah. Contohnya Malaysia. Dan search limiter ni adalah dia punya title, author dan sebagainya. Selalu kita letak title, kita klik search. Ini kita andaikan ia berada dalam telefon kita. So inilah dia. Ini adalah senarai buku yang berkaitan dengan Malaysia. Ada tajuk dia Malaysia. Dan mereka boleh terus bukalah. Bagi buku digital, dia boleh mengakses terus di dalam mobile device mereka masing-masing. Okay, kita lihat di sini dia punya paparan dia lebih ringkas supaya masa untuk download dan data untuk di-download tu lebih cepat. Bila dah masuk dalam page ni, maksudnya sama je lah dengan apa yang dalam sama PC di dalam portal library yang biasa. Selain itu juga untuk exam paper pun kita boleh mengakses melalui sini lah. So kita terus search je. Itu dia antara paparan yang interface dia lebih ringkas. Tapi kandungannya sama dengan portal di dalam portal library biasalah. Cuma macam kalau kita nak mencari journal dan sebagainya, still ada still boleh ada mencari. Cuma kita pergi balik kepada yang database. Ataupun kita nak search all keseluruhan items, search all item.
dia akan cari keseluruhan lah, termasuk buku printed dan buku bercetak. Kalau kita nak cari database sahaja, kita klik pada database dan kita pilih database yang kita kehendaki. Kat situ antaranya Syari ada 8 ya database. Setakat ini masih 8 yang database yang yang mobile enable maksudnya yang boleh diakses melalui mobile device. Setakat ini ada 8 sahaja. Mungkin dari masa ke semasa kalau provider dapat menyediakan lebih banyak lagi database yang boleh diakses melalui mobile, InsyaAllah lebih banyaklah penggunaan mobile library ni di kalangan pelajar kita. Okay, antara database yang available dalam bentuk mobile mobile ni adalah Academic Search Premier, Business Source Premier, Sign A Hill dan sebagainya. Contohnya saya tunjuk satu, contohnya Sign A Hill untuk pelajar nursing. Kandungannya hampir sama dengan database interface di dalam portal library biasa. Dan pencarian dia juga adalah lebih kurang sama lah. Kita masukkan kata kunci. Tu dia dah keluar resultnya. 3000 lebih. So walau di mana juga anda berada, anda masih lagi boleh kita boleh save, lihat, save PDF ni. Kita boleh save di dalam SD card kita. Sebagainya lah. Mudah je lah. Maksudnya mana-mana pun kita boleh akses lah, Encik Syarif. Ya, kalau kita berada di dalam URL ke kan, mengambil masa yang agak lama, tiba-tiba kita teringat assignment kita tak siap lagi, boleh lah ya nak cari reference. Kita boleh akses dan save di dalam telefon ataupun tablet kita lah. Sebab mudah saja caranya, anda scan sekali sahaja dan kemudian dia akan jadi history di bahagian QR code tu. Jadi senang klik saja kat situ. Untuk keterangan lanjut lah, untuk assist ke sebarang bantuan, bolehlah hubungi ke perpustakaan di talian 03-2773-2134 ataupun 2331. Boleh hubungi dengan mana-mana perpustakawan yang bertugas untuk maklumat lanjut lah. Kalau nak tahu macam mana ke kan nak gunakan mobile library, sebarang kesulitan yang mungkin berlaku semasa anda menggunakan mobile library ni, boleh dikemukakan kepada pustakawan kita. Mereka akan membantu anda. Ok, Jari sudah lengkap ya untuk cara sebab sedikit cara penggunaannya. Nampak begitu mudah saja. Tak ada yang tak perlu nak download dan sebagainya lah. Ok, dan kita berhenti rehat seketika Encik Syaril. Kita akan kembali lagi selepas ini. Dan untuk anda semua di luar sana yang ke mana-mana, kena terus setia mendengarkan kami hanya di iRadio UM, merentasi minda anda. iRadio UM, merentasi minda anda. Terima kasih banyak-banyak kerana masih lagi setia mendengarkan iRadio sekarang ini bersama dengan Fatin untuk segmen e-library dan juga tetamu undangan Fatin iaitu Encik Syarid Effendi. Hari ini berkongsi dengan anda tentang UM Mobile Library, dan kita telah pun berkongsi dengan anda tentang cara penggunaannya, perbezaannya telah pun dikongsikan dengan anda sebentar saja tadi. Dan sekarang ini mungkin Encik Syarif boleh kongsikan dengan kita, mungkin ada pengumuman penting yang ingin disampaikan kepada pendengar kita. Okey, sebelum tu saya berharaplah kepada pendengar kita yang berkesempatan untuk mencuba mobile library ni, bolehlah cuba. Mudah saja cara dia. Kita masuk melalui portal library OUM dan kita boleh terus mengakses kepada bahan-bahan ataupun sumber yang kita kehendaki. Bagi bengkel kemahiran maklumat yang Fatin katakan tadi, pada hujung minggu ini iaitu 16 hari bulan Jun akan diadakan dua bengkel kemahiran maklumat, iaitu cara kita nak menggunakan perpustakaan digital OUM ni. Jadi bolehlah hadir kepada pelajar-pelajar di pusat pembelajaran di Perak dan PP di Pulau Pinang. Pada hari Sabtu ni 16 Jun bolehlah menghadirkan diri untuk menghadirkan untuk bersama-sama menyertai bengkel kemahiran maklumat ini. Terutamanya Encik Syarif kepada pelajar yang baru yang belum pernah mengakses
portal library. Jadi anda digalakkan untuk hadir untuk mengetahui apakah perkhidmatan yang disediakan ataupun mungkin database-database yang disediakan oleh pihak library. Cuma datang sekali saja untuk kegunaan sepanjang pengajian lah, 4 tahun kan. Jadi sekali saja selama 2 jam kita boleh buat secara hands on di dalam makmal komputer. Lebih mudah untuk kita fahami lah. Itu dia. Okey, untuk sebarang maklumat ataupun nak bertanya lagi, nak memohon untuk diadakan bengkel kamera maklumat lagi, bolehlah menghubungi kepada pihak perpustakaan Italian 03 2773 2134 ataupun 2331. Itu ya. Jadi yang terdekat ni di Perak dan juga Pulau Pinang, diwawarkan kepada anda untuk datang ke bengkel ini. Dan untuk pada mereka yang mungkin nakkan bengkel ini diadakan di tempat mereka, boleh hubungi pentadbir masing-masing dan pihak pentadbir akan request kepada kita lah untuk kita adakan bengkel kamera maklumat di PP yang dikedaki. Itu dia. Okey Cik Syaril, nampaknya kita telah pun sampai ke penghujung segmen e-library pada petang ini. InsyaAllah jumpa lagi dengan topik yang menarik lagi di minggu-minggu akan datang. Terima kasih kepada Cik Syaril. Terima kasih. Okey, dan untuk anda semua di luar sana, terima kasih kerana setia mendengarkan iVideo sehingga jam 4.30 petang nanti dan sehingga 5 petang nanti. Dan untuk anda semua di luar sana, pasti tinggalkan anda dengan lagu ini. Hanya di iVideo OUM, Rantai Seminar Anda. Jumpa lagi. Assalamualaikum.